tak suka betul lah. Kecap aja dah penuh. Ish, benda yang dah tak nak pakai baik dibuang aja. Okey, baiklah. Hey, kenapa pula dengan dia tu? Doraemon tolong saya! Hey, Nobita, kenapa awak tak tentu arah pula ni? Macam mana ni? Saya rasa mesti lepas ni Mama datang dan akan cakap komik saya ni Mama nak kita semula. Nobita, komik tu Mama nak kita semula. Dengan kamera ni, awak boleh ubah objek 3 dimensi jadi objek 2 dimensi. Kejap lagi awak tak nak kalah. Cepat selamatkan komik saya tu. Nobita, komik kamu tu kalau tak disimpan nasib bersepah je kalau tak. Kemana pula dah hilang ke? Apa yang hilang? Kat mana? Pelik. Boleh betul lah, Mama. Yeay! Nasib baiklah kita sempatkan Nobita. Oh, ya. Tapi mana awak dah simpan komik saya yang banyak-banyak tu? Ada dekat sini. Semuanya ada dalam ni. Macam mana boleh buat pula? Macam ni lah. Kalau awak nak tahu, kamera ni sebenarnya boleh tukarkan objek 3 dimensi menjadi gambar 2 dimensi. Wah. Tapi kalau macam ni tak dapatlah saya nak baca komik tu. Awak jangan risau. Kita buat macam ni. Hebatnya. Bagus betul lah kamera awak ni, Doraemon. Nobita, apa yang kamu tersengih-sengih tu? Cepatlah tolong Mama. Ya. Kamu ni, janganlah main-main pula. Sampah ni kan banyak. Kalau nak buang sehari pun tak cukup. Apalah Mama ni. Saya baru ingat nak tolong. Baiklah, saya akan tolong Mama. Sekarang tak adalah banyak sangat sampah ni. Saya dah kemaskan semuanya. Kat mana semua barang-barang tadi? Adalah. Saya dah simpan baik-baik. Bila-bila nak keluarkan pun boleh. Benda baik macam ni rugi pula kalau saya seorang je yang gunakan. Oh ya, apa kata saya pergi tolong orang dekat tempat letak sampah tu? Sekali tolong 10 yen. Nanti dulu. Tak baik tu awak buat macam tu. Awak ni selalu macam ni lah. Bila duit saya dah cukup nanti, saya belanja awak dorayaki, ya. Saya yakin mesti ada ramai orang yang sedang alami masalah yang sama dengan saya nak simpan banyak barang. Alah, tak apalah Nobita. Takkan hilang kalau kat sini kan? Tak apa, jangan risau. Saya akan bertanggungjawab semuanya. Lagipun sekali simpan cuma 10 yen aja. Ni semua anak patung yang saya main masa saya kecil dulu. Ya, boleh. Baiklah, semua sedia ya. Senyum. Tolong jaga kajian saya sementara saya keluar negara. Tak ada masalah. Tak sangka nampaknya berguna juga benda ni untuk tolong orang. Nobita, apa je barang yang awak nak saya simpan, saya boleh simpankan dengan 10 yen aja. Apa saja? Betul ke? Betul. Buku boleh, anjing boleh, kucing pun boleh. Betul ke? Kalau macam tu simpan ni. Ya, baiklah. Tapi apa yang awak nak saya simpan? Giant! Cepat Nobita, tolong simpan Mama saya tu. Simpan kejap pun tak apalah. Tak boleh. Nobita. Giant! Macam mana ni? Kawasan ni tak ada tempat letak kereta. Ya, memang betul tu. Habis nak letak dekat mana pula? Tak apa, biar saya simpankan. 10 yen je. Betul ke?
Tolonglah ya, cuma sejam aja. Baiklah, tak jadi masalah. Baiklah. Dah banyak barang yang saya simpankan. Dekat mana saya nak letak ya? Oh ya, saya letak dalam album gambar je lah. Benar betul lah. Ya. Apa khabar? Ah, lama tak jumpa awak. Silalah masuk. Maaflah kalau ganggu awak. Awak duduklah dulu ya. Saya pergi buatkan teh. Ya, ada album lah. Huh? Boleh tak kalau saya tengok kejap? Boleh, tapi malulah. Eh, alah, saya penuhnya dengan gambar pelik. Maaflah, lama menunggu, ya? Puan Tan Mama, pelik betul gambar-gambar awak ni, ya? Ya, betul. Gambar apa ni? Ini bukan gambar saya. Saya kat mana ni? Nobita! Nobita, apa yang kamu dah buat ni? Pula. Carilah kalau dapat. Mana dia dah pergi ni? Kalau macam tu mesti dia dah jadi gambar. Jangan-jangan dia dah dibawa angin. Terbang. Yeay, macam burung pula rasanya. Alamak, kalau tak diserah dengan ipanah nanti awak tak selamanya terperangkap dalam gambar ni.
Banyak betul saya minum tadi. Jangan! Ya Allah! Saya dah selamat. Hei, Nobita! Hei, macam mana nak kembali? Hmm?